Kenapa apabila Malaysia menganggap diri mereka ini Nusantara? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Oke, negara jiran Malaysia merupakan salah satu negara yang paling getol berbicara tentang Melayu dan peradaban-peradaban Melayu dengan konsep-konsep seperti Melayu Mahabangsa atau Alam Melayu hingga Kepulauan Melayu yang juga dikenal sebagai Kepulauan Nusantara. Dan di awal Presiden Joko Widodo memilih Nusantara sebagai nama ibu kota negara yang berlokasi di Kalimantan Timur. Saat itu juga berita ini pun menjadi headline news di beberapa media di negara jiran. Hal ini membuat warganet tetangga ada yang merespon dengan nada protes karena pengertian Nusantara versi negara jiran ternyata berbeda dengan Indonesia hingga diulas pada beberapa video dari netizen jiran. Konsep Nusantara dalam fahaman warga Indonesia sangat berbeza dengan apa yang difahami oleh rakyat Malaysia. Bahkan hampir kesemua negara lain di Asia Tenggara termasuk Singapura. Jika kita rujuk PRPM iaitu Pusat Rujukan Persuratan Melayu, maksud Nusantara adalah kepulauan atau gugusan Pulau-Pulau Melayu. Lebih lanjut lagi, tanah dipengaruhi oleh bahasa dan budaya orang Melayu termasuk Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand Selatan, Filipina, Brunei, Timor Leste dan Taiwan. Dalam KBBI iaitu Kamus Besar Bahasa Indonesia, Nusantara bermaksud Kepulauan Indonesia. Ya, Indonesia sahaja. Kalau pernah nampak pergaduhan lah kononnya kita boleh katakan antara netizen Malaysia dan juga netizen Indonesia ni macam tidak berkesudahan. Bahkan sekecil-kecil perkataan pun boleh jadi pencetus kepada pergaduhan tu. Contoh macam pergaduhan nasi goreng, pergaduhan cendol. Cendol dari mana? Batik dari mana? Banyak isu yang dipertikaikan oleh netizen Malaysia oleh Indonesia ni. Satu lagi isu yang menjadi pertikaian klaim sana klaim sini adalah terminologi Nusantara. Kenapa? Apabila Malaysia menganggap diri mereka ini Nusantara, ada beberapa orang rakan-rakan kita daripada Indonesia tak suka. Dianggap macam Malaysia ni pula sahaja nak inklusif dalam Nusantara, padahal mereka bukan Nusantara pun. Kita kena faham dulu Nusantara tu apa maksud dia. Nusantara berasal daripada perkataan Sanskrit. Nusa bermaksud pulau. Antara masih antara lah. Dia daripada bahasa Sanskrit yang dibawa ke dalam bahasa Melayu. Bahasa Melayu kan dia ada sedikit serapan daripada bahasa Sanskrit. Jadi Nusantara maksudnya antara pulau, itulah Nusantara. Maksud Nusantara dekat dua negara ni berbeza menyebabkan mereka tidak sehaluan. Ini berkaitan dengan pendidikan lah. Kalau rujuk dalam PRPM ataupun Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka ni, Nusantara tu maksudnya Kepulauan Melayu, maksudnya mencakupi Malaysia, mencakupi Indonesia, mencakupi Filipina, termasuklah Singapura dan juga Brunei semestinya. Jadi itu maksudnya Nusantara dalam definisi dekat Malaysia. Tapi dekat Indonesia tidak sama. Kalau buka internet, tengok dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia, Nusantara tu maksudnya Indonesia. Jadi rakan-rakan kita daripada Indonesia ni dekat sekolah mereka diajar Nusantara ini adalah Indonesia.
Kalau kita nak bincang sejarah Nusantara ni, bila perkataan Nusantara ni wujud dalam lipatan sejarah, ada kisah dia. Mula muncul perkataan Nusantara dalam rekod sejarah pada tahun 1334. Kisah Patih Gajah Mada, janji Gajah Mada dalam Pararaton lah, dalam buku Pararaton. Dalam tu tulis bahawa dia tidak akan makan sambal selagi mana dia tidak menguasai seluruh Nusantara. Nampak tak betapa pentingnya sambal ni kepada Nusantara, sehingga sumpah setia pun disandarkan pada sambal. Itu budaya kita, budaya serumpun. Jadi makan sambal. Okey. Tapi selepas itu senyap. Dalam dokumen-dokumen sejarah tak dijumpa pun terma Nusantara sehinggalah awal abad ke-20 ketika nasionalisme, era nasionalisme dah. Dan Nusantara itu digunakan di kedua-dua Malaysia dan juga Indonesia untuk menentang penjajah. Indonesia dia gunakan istilah Nusantara untuk menentang Belanda. Malaysia pun gunakan Nusantara untuk menentang British. Antara tokoh dia lah, kalau kita dah sebut tokoh macam dekat sini kita ada Ibrahim Haji Yaakob. Dia gagaskan semangat Nusantara untuk menyatu padukan semua Melayu, bukan setakat dekat kawasan Semenanjung ini. Kalau dekat Indonesia pula, kalau kita tengok dalam lipatan sejarah Indonesia pada tahun 1945 selepas Indonesia merdeka, Ki Hajar Dewantara dia kemukakan kepada Soekarno untuk menggunakan istilah Nusantara sebagai nama negara Indonesia. Tapi Soekarno tolak. Soekarno tolak sebab dia berkaitan pula dengan pendapat-pendapat sejarawan barat. Dia katakan Nusantara tidak sesuai merujuk kepada Indonesia sahaja, sebab dia lebih difokuskan kepada kawasan-kawasan pulau di bahagian Hindia Belanda. Jadi Nusantara pada hari ini sebenarnya apa maksudnya? Kalau kita lihat sebenarnya Nusantara, terminologi Nusantara selepas dua-dua negara ini dah merdeka, dia dah berubah maknanya. Bukan hanya merujuk kepada politik dah. Dalam ASEAN pada tahun 2005, Nusantara ini sudah disinonimkan dengan kebudayaan serumpun dekat sini. Kebudayaan serumpun maksudnya budaya yang ada dekat Malaysia lebih kurang sama dengan budaya Indonesia dengan sedikit perbezaan. Itu kita sebut sebagai budaya Nusantara. Thailand, Filipina dan Kemboja sekali lah. Cuma yang selalu bergaduh dekat internet ni dua negara ni je. Kan? Kita tak pernah jumpa pula orang Thailand pergi bergaduh pasal terminologi Nusantara ni. Walaupun Brunei sekali pula, Brunei, Singapura, kita tak jumpa mereka bergaduh tentang terminologi ni. Hanya netizen Malaysia dan Indonesia sahaja. Tak tahu. Ya, sebagaimana yang dipaparkan dari video tadi, pengertian Nusantara menurut Malaysia, istilah Nusantara bermakna Kepulauan Melayu, yang merujuk pada Ensiklopedia Britannica. Kepulauan Melayu adalah kepulauan terbesar di dunia, terdiri dari lebih dari 17.000 pulau di Indonesia dan sekitar 7.000 pulau di Filipina, kadang-kadang pula di Papua Nugini. Dari segi cakupan wilayah, sebenarnya makna Nusantara antara Indonesia dan Malaysia tidak jauh berbeda. Namun istilah Nusantara di Indonesia hanya mencakup wilayah dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia sebagaimana dalam istilah asalnya. Namun Nusantara di Malaysia bermakna Kepulauan Melayu, dan itu menjadi sesuatu yang rancu. Apalagi di benak sebagian warga negara Malaysia, kata Melayu seolah-olah berpusat di Malaysia. Sehingga tak perlu dijelaskan panjang lebar lagi tentang istilah Nusantara ini, karena saat ini Nusantara telah disahkan sebagai ibu kota negara Indonesia.